Alright, apa yang kita nampak sekarang adalah gorilla di hutan sana. Sejuk tu hutan ni. Tapi kamera girl ni memang pandai lah diikuti. Memang bahaya betul. Dalam keadaan macam ni, kita jangan tidur malam. Pasal gorilla ni dia makan. Makan otak, makan semua. Apa pun, hello. Selamat kembali ke blog Hanif. Dan kali ni Hanif nak bercerita pasal sejuknya di dalam studio ini. Orang satu tengok, studio ni best ke? Ada kipas ke? Tak, dia aircon je memanjang kan. Dan bila aircon, sebab dia nak jaga mesin-mesin yang ada kat dalam tu. Mesin studio apa ni, tempat nak pasang music tu, komputer banyak-banyak. Jadinya, semua orang kat studio sebenarnya pasal pakai macam ni. Style tak? Kan ramai-ramai komplain kan? Macam mana nak pakai jaket kulit, Malaysia panas? Tak, kat studio style. Itulah main jaket. Asyik lah, Azni pakai. Ini Azni pernah pakai ni. Ada bau macam serai sikit lah. Itulah Azni. Selamat berjumpa lagi. Era.